Saya rasa sampai sini je ke hubungan kita. Tapi kenapa? Saya nak fokus study dulu. Rokia. Kenapa boleh putus Rokia? Sedangkan kita boleh study sama-sama. Tak apalah awak. Saya rasa ini jalan yang terbaik. Okay. G. G. Okay. E minor. Hey! Saya terpaksa putuskan hubungan kita. Tapi apa salah saya? Tak. Awak tak ada salah. Awak tak ada salah apa-apa pun. Cuma family saya tak bagi couple. Eh awak, kalau macam tu awak tak payah risau. Sebab... Woi! Abang! Kenapa abang tidak mengizinkan saya bersama Bibi? Sebab... Sebab dia adik kandung lo! Apa? Saya sayangkan awak. Tipu! Kalau awak sayangkan saya, awak takkan pilih untuk tinggalkan saya. Saya sayangkan awak. Tak payah tipulah awak. Dah tu kenapa awak nak tinggalkan saya? Sebab kita berbeza. Saya tak sangka. Saya ingat awak betul-betul sayangkan saya. Tapi sebenarnya tak. Awak pura-pura je. Tapi saya nak break sementara je. Awak ingat saya ni apa? Ha? Rumah sewa, nak kejap ada, kejap tak nak. Ha? Kukira kau rumah. Yang tanya kau cuma aku sewa. Tu lagu. Tahu pun. Dah tahu nak break sebab apa? Okeylah. Sebenarnya awak tak ada Honda. Awak, saya nak cakap sikit boleh? Apa dia? Saya nak kita break. Kenapa? Sebab saya dah tawar hati. Klise lah tawar hati. Boleh bagi alasan lain tak? Eh, hidup ni simple lah. Kalau tak suka cakap je tak suka. Bertahun aku hidup alasan sama je orang bagi aku. Jangan buat orang macam ni tu. Kau tak tahu siang malam aku nak fikir apalah salah aku sampai orang macam ni. Jangan bagi harapan bila tak mencintai. Sebab ada hati yang sakit nanti. So kenapa kau nak break aku? Sebab orang hitam. Woi! Eh hidup ni simple gila tu. Jangan buat orang macam ni tu. Kan? Tak payah close up.